Kalau kita lihat sekarang ni, kalau kita tamatkan satu kluster, kita memakan masa tempoh 28 hari pemantauan, iaitu dua kitaran inkubasi. Jadi kalau kita menggunakan pakai pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari, bermaksud kalau kita tak ada kes sifar untuk tempoh 28 hari, kita akan isytiharkan bebas daripada COVID-19. Itulah yang kita guna pakai sebagai tanda aras kita lah.